Hai, assalamualaikum guys. So, hari ni aku nak cerita sikit pasal. Hai, assalamualaikum guys. So, hari ni saya nak cerita sikit pasal salience. Salience tu apa? Salience punya sesuatu yang menonjol dalam sesuatu gambar. Apa yang menonjol dia? Okay, so kita boleh refer ke gambar ni. Kita nampak dekat sini ada tiga dudoran yang sama. Semua sama, size sama, warna sama, semua sama. Tapi yang dapat bezakan dia kedudukan. Kedudukan dia berbeza. Okay, so ada satu deodorant ni, dia ada dekat depan. Okay, so ni lah salience dia. Sebab dia berada di depan dan dia menarik perhatian. Sebab dia yang paling menonjol. Sebab dua deodorant yang dekat belakang tu kan, Dia sama tempat. So nampak dia punya size tu sama je. Tapi yang deodorant dekat depan ni, lagi satu ni, dia macam dekat depan dan dia besar. So dia punya kedudukan tu memainkan peranan lah untuk nampakkan size deodorant tu. Okay, so kita boleh tahu yang salience untuk tiga deodorant ni ialah salience yang dekat depan ni. Sebab salience ni yang paling besar dan paling menonjol. Okay, kedua, salience ni dia bukan sekadar yang besar. Dia juga boleh refer dekat jarak dengan saiz objek dan juga warna. Okay, so ni kita ambil contoh warna. So kita boleh tengok dekat sini. Dekat sini ada tiga buah orange dan satu buah apple. Kita boleh tengok dekat sini perbezaan warna. Okay, tiga buah orange ni warna dia sama. Okay, so dekat sini buah apple ni satu je yang warna dia lain kan. Okay, so salience dia buah apple. Okay, kita pergi ke nombor dua. Framing. Apa framing? Okay, framing tu kalau kita translate ke bahasa Melayu sekalipun, maksud dia bingkai. Okay, bingkai ni kita boleh gunakan banyak. Kita juga boleh guna bingkai semula jadi seperti daun, seperti pokok-pokok ke. Kita duduk pokok-pokok tu nampak. Kita tangkap gambar sikit. Okay, tu yang nature lah semula jadi. Kalau contoh dekat rumah ni, kalau tengah bosan-bosan ke, tingkap. Tingkap tu pun boleh buat jadi bingkai. Buat dia jadi bingkai sekitar gambar objek dekat tengah dia. Kita pergi ke nombor 3. Okay, nombor 3 apa? Okay, nombor 3 vektor. Vektor ni dia satu garisan yang membawa mata daripada satu elemen ke satu elemen yang lain. Kita boleh refer ke gambar The Last Supper lah. The Last Supper, satu karya seni dahulu yang kita boleh refer. Okay, so dalam karya ni kita boleh nampak yang ada vektor. Kita boleh nampak yang mereka saling menuding jari, saling pandang-pandang. Okay, tu vektor. Dia membawa mata ke satu elemen, ke satu elemen yang lain. Okay, tu yang dimaksudkan dengan vektor. Okay, itu sahaja dari saya. Semoga bermanfaat. Sekian, terima kasih.